Apakah hukum rambut palsu perempuan dikira aurat juga? Jawabnya bukan aurat tapi haram dipakai kerana mendatangkan fitnah. Orang perempuan tak pakai tudung. Orang perempuan dia pakai tudung tutup aurat. Di luar tudung dia pakai rambut palsu. Seolah-olah tidak menutup aurat. Bila orang tengok, orang kata tak tutup aurat. Dia membuka ruang fitnah. Hukumnya haram. Haram bukan kerana buka aurat, buka fitnah. Faham lagi? Jangan pandai-pandai nak kata tak apa perempuan yang pakai tudung boleh pakai rambut palsu. Tak boleh. Memang pakai tudung dah tutup aurat, tapi dia buka satu pintu fitnah. Faham? Sama dengan orang lelaki-lelaki. Dia beli kemaluan getah. Bukan ingredient betul. Dia beli getahnya. Faham lagi? Palsu. Beli kat Shopee, order. Dia pun bila jalan dekat pasar Rabu, buat keluar kot celah zip. Jalan gondeng. Dia minta maaf, kutukan lagi. Dia pun tanya. Faham lagi? Buat keluar kemaluan daripada zip seluar. Getahnya. Halal ke haram? Nampak? Bukan kemaluan dia. Getah yang fitnah. Faham lagi? Kalau tak percaya, buat. Nampak? Fitnah itu wajib ditutup. Nampak? Sebab itu kita dilarang berduaan dengan perempuan. Walaupun tak sentuh. Asal yang haram zina. Ya? Bukan berdua. Yang haram zina. Tak mesti membawa perempuan dalam kereta zina. Tak mesti. Cuma nak jaga fitnah. Faham lagi? Jadi menjaga fitnah itu wajib. Membuka ruang fitnah itu haram. Nah, nah. Macam kita duduk di tempat yang orang boleh sangka kita jahat. Tak baik duduk di situ. Ya, kita orang beriman tapi duduk dalam kedai nombor ekor. Pagi petang duduk sembang situ. Tak baik. Kerana orang akan fitnah macam-macam. Okey?